Haa, biasa dengar uh, penjaga gol bernama David De Gea? Pernah. Ha. Sangat sangat familiar dengan ha. nama tersebut. Awak biasa dengar penjaga gol nama Andre Onana? Juga sangat familiar. Tapi ada satu penjaga gol ni awak tak pernah dengar. Siapa? <laughs> Andre Ogea, pernah dengar? Dia kombinasi yang luar biasa di antara Dua individu dengan mudah. kebolehan yang berbeza Andre Ogia Sebuah mix and match yang mudah, mudah ah, Mix and sangat, match yang sangat mudah, sangat mudah. Uh, awak suka goalkeeper tu sebut? Andre <laughs> Saya Ogia. tengok prospek, prospek <laughs> Nampak prospek tu <laughs> yeah. Jom kita bicarakan Andre Ogia dalam bola itu live hari ini. Hai, Andre Ogea. Okay ya, Andre, Andre Ogea. Okay ya. Kita, ini hari Kamis. Hmm. Dan hari Kamis ni... Hari Kamis bukan hari... Oh... oh, oh. <laughs> Tanya Ui, aja. Jujur cakap Faiz. Tanya saja. Walaupun uh, MU kalah semalam. Ya. Yeah. Tapi aku rasa lega lah. Yang hmm. pre-match tu aku tak dengar. Oh... oh, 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 oh. Aku dengar muzik lain. <laughs> dan, dan dia bukan hari Kamis. Uh, dia bukan hari Kamis uh, malam-malam. Malam. Uh, uh, aku yakin at some point at some point hari ini kita akan borak tentang Bayern Munich we will get there tapi sebelum itu ini adalah minggu yang dipenuhi dengan pelbagai aksi yeah. di peringkat domestik ada drama di peringkat uh, kejohanan Asia ada drama uh, di kejohanan uh, Liga Liga Eropah ada drama pada waktu yang sama Luar bola sip F1 Singapore Faiz wow. F1 Singapore pun ada drama hari itu mm. Dengan George Russellnya mm. Dengan Carlos Sainz punya Masterful race ha. management tapi apa ejen permang kami kini? Ejen permang aku terima kasih kan intro tadi mengingatkan ha. saya luka saya terhadap uh, George Russell oh. di lap ke 62 puluh dua tu. Ha. Um, tapi ejen permang saya berbingung ini adalah Roberto De Zerbi. Oh, atau ada satu frasa yang dikeluarkan oleh peminat-peminat bola sepak sekarang Dezebismo hmm. uh, Akaun-akaun media sosial Brighton sangat suka pakai Ini ejen awak sebab awak, sebab awak nak cover sikit luka ke apa ni? Bukan saya terpaksa bagi dekat Bawa dia terpaksa lah Sebenarnya saya terpaksa bagi dekat dia so, uh, Di hari Sabtu kah? Sabtu? Hujung, Sabtu. hujung minggu lalu hari Sabtu um, 364 hari selepas beliau uh, dilantik sebagai ketua jurulatih pasukan Brighton tak hanya sampai se setahun mulut, ya? satu hari lagi nak sampai setahun tu oh. uh, beliau dismantle dan beliau uh, outclass pasukan Manchester United di The Theatre of Dreams tu sebenarnya mm. sebenarnya kalau kita tengok daripada uh, konteks yang lebih besar itu bukanlah satu yang mengejutkan berhubung apa yang terjadi di camp Manchester United sekarang mm. dan uh, form yang ditunjukkan oleh pasukan Brighton sekarang aku sebelum uh, musim ni aku hanya tengok tiga perlawanan Brighton lawan Newcastle tu mm. lawan West Ham yang dia kalah tu dengan game Manchester United ni hmm. Aku rasa Dezebe is doing A phenomenal job hmm. Phenomenal job Dan malam ni Kish Dia akan lead pasukan dia ni Brighton ni Yang beberapa tahun lalu Tak ada siapa Sangka akan sampai ke sini Untuk Malam Eropah Pertama Dalam sejarah hmm. Brighton Di Amex Stadium Mereka akan uh, Welcome Sebuah pasukan daripada Greece Sebuah pasukan yang Kita dah dengar lama Dalam pentas Eropah ni Iaitu AEK Athens Dan dalam grup mereka juga Ada ada Ajax Amsterdam dan juga satu lagi apa, apa tadi kita sebut tadi Marseille. yang yes. juga dilanda masalah sekarang. Mm. Ini adalah peluang terbaik untuk De Zerbi dan aku aku nak bagi tahu hang Selepas ini malam ni dia akan lawan AK Athens. Lepas tu dia akan lawan Bournemouth dalam Premier League. Mm. Lepas tu dia akan lawan Chelsea dalam EFL Cup. Mm. So kalau dia menang ketiga-tiga uh, pelawanan perlawanan ini dalam tiga competition yang berbeza ini ia akan menjadikan lima kemenangan berturut-turut untuk Zerbi Luar biasa ab, dia macam ni ya Faiza. Kalahan rewind balik contoh um, lebih kurang enam tujuh tahun lepas, hmm. aku masih ingat lagi um, saat di berita Brighton melepaskan Chris Hughton tu keluar. Hmm, yeah. Waktu tu uh, hari tersebut aku uh, ada bersama Arwah uh, Ros Yusof yep, dulu. Okay. Dalam rancangan radio dia dekat BFM tu. Dan ada uh, sedikit pendebatan mm. di antara tetamu-tetamu uh, yang hadir hari mm. tersebut. Kerana Chris Hughton berjaya membantu Brighton mm. uh, layak ke pentas Premier League. Mm. Dan di Premier League juga dia mengekalkan Brighton. Mm. Bukan uh, nak kata Brighton uh, top ten side mm. ke apa. Tapi kekal di, kekal di Premier League lah. Tidak tersingkirkan. Mm. Dan ramai yang mempersoalkan keputusan, eh kenapa kita nak buang, kenapa Brighton Syutan. nak buang Chris Hughton? Dia hmm. dah lakukan tugas ya. yang baik. Tapi pada ketika itu, Brighton dan juga uh, struktur ownership klub hmm. hmm. tu mengatakan bahawa mereka berterima kasih dengan tugas yang dilakukan oleh Chris Hughton tapi klub ini mahu ke arah yang berbeza hmm. dan memerlukan pengambilan risiko yang berbeza dengan jurulatih-jurulatih yang lebih progresif. Fast forward few years I think what mana sekarang Faiz yeah. Um, Brighton kat mana Europa League Se Sebenarnya ada dua je Manager yang uh, Aku rasa Top of my list lah Dalam 20 <laughs> manager di Premier League Sekarang ni ada dua je Satu adalah Roberto De Zerbi hmm. Nombor dua adalah Thomas Frank hmm. dari, da dari, Brighton Kita tak nak cakap lah Pasal Pep dengan Klopp hmm. Itu dah Itu dah memang yeah. uh, Outright legends Di antara hmm. 20 ni kan um, Tetapi macam mana dia boleh infuse so much of his influence. Lah. Pengaruh dia sangat kuat di dalam pemain-pemain dia. Dalam tempoh masa yang, yang, eh. yang singkat. Enam pemain. Yeah. Eh, enam pemain direhatkan. Enam, yeah. pemain, direhatkan, enam yeah. pemain direhatkan. Enam changes. Tak ada siapa boleh buat enam changes dalam Premier League. Yeah. Kecuali Brighton sekarang ni. Tak ada yeah. siapa berani untuk buat macam tu. Yeah. Dan enam pertukaran tu pun tak termasuk Ansu Fati yang mau masuk. Betul. Lah. betul. Ah. Tapi kat sini yang aku rasa... Kredit perlu diberikan kepada struktur di Brighton. Mm, yeah. Kerana cara yeah. mereka identify pemain. Pemain-pemain mm. uh, yang dibawa masuk. Yeah. Kualiti yang sedia ada. Mm. Cara mereka menggantikan pemain-pemain yang tinggal. Mm. right I mean, Tahun ni kalau hampir perasan Orang tak sedar pun yang Yamayus Kaisido dah tinggalkan Brighton. Mm, yeah. Orang tak sedar pun tahun sebelumnya Bisuma mm. tinggalkan Brighton. Mm. Sebab tahun ni mereka... Di bahagian belakang itu Mo Dahud masuk. <laughs> Sebelum season bermula Sebelum pre-season bermula pun Mo Dahud dah settle yeah. lah transfer dia Functional football club lah Lepas yeah. tu hampir pula dengan jurulatih Macam Deserby Siapa B. pemain uh, tengah Brighton Scotland yang daripada Chelsea dulu tu? No? Uh, Billy Gilmore Billy Gilmore yeah. Billy Gilmore ada proses adaptasi setahun Dan sekarang ni mm. nampak macam dia yang dibeli <coughs> Dengan harga 40 million pound oleh Brighton Tapi hakikatnya Gila. tak Gila, Gila, hakikati hakikati hakikati. Tak. Gila. <laughs> Jadi ejen uh, permang pada minggu ni Ejen saya ulang sekali lagi Deserbis deserbismo ataupun Roberto Deserbi. Hang pula macam mana Faiz? Eja pernah aku pula Faiz adalah sesuatu yang berlaku malam malam Um early kick off. Early kick off Liga juara-juara Eropah. Pertemuan di antara Union Berlin dan juga Real Madrid di Santiago Bernabeu. Faiz. Aku kita kita ada soft spot untuk Union Berlin sebab kita banyak cover game Union Berlin ketika mereka beraksi di pentas Bundesliga musim lepas, musim sebelum itu juga um, dan kita tahu kisah Union Berlin ini adalah sebuah kisah yang sangat romantik kelab yang bertahun-tahun berpangkalan di division kedua, hmm. division ketiga uh, akhirnya biarpun memiliki bajet yang antara yang terkecil hmm. berjaya melayakkan diri ke pentas Bundesliga um, dan selepas masuk ke Bundesliga cara mereka establish diri sebagai Bundesliga uh, force dengan sangat cepat adalah sesuatu yang kita sendiri struggle nak digest mm. tapi dalam tempoh masa yang singkat Faiz orang bukan setakat establish diri orang sebagai liga team tahun lepas main Europa League mm. dan tahun ini main UCL buat kali pertama mm. dalam sejarah yeah. dah hamba yang first game Union mm. Berlin mm. against the mighty Real Madrid mm. pasukan paling successful mm. dalam Champions League dan handa dapat peluang main lawan depa ha, mm. Union Berlin ni right dan mereka memberikan satu sebuah aksi 90 minit dia aku tahu naratif semua tertumpu ke arah Jude Bellingham mm. tertumpu ke arah Rightlyso uh, Rightlyso mm. tertumpu ke arah Real Madrid menang right at the death kan mm. eh? tetapi aksi 90 minit yang ditampilkan oleh Ulyon Berlin semalam mm. adalah aksi sebuah pasukan uh, yang diketuai oleh seorang jurulatih Urs Fischer yang decide yang kita nak pergi ke Benebau we are going to play a certain way we are going to shut them down and try to bring a point back home. Mm. Itu game plan dia dari awal hang boleh nampak mm. dan diketuai oleh siapa di bahagian belakang Faiz, Leonardo, Leonardo Bonucci. Yeah. Dan dia bagi masterful performance yes, malam. Yes, yes. Masterful yeah. performance bersama dengan goalkeeper, cara dia orchestrate the defense, cara mereka menangani tekanan. Apa ah, yang majority pemain ni tak pernah main at this level eh. Mm. But you then you have Bonucci at the back there. Eh? Mm um, 90 minit yang luar biasa dan bila gol tu dijaringkan aku aku sebesalah sebab aku gembira untuk Bellingham right pada waktu yang sama aku heartbroken untuk Union hmm. Berlin. Sebab mereka bertarung dengan game plan yang luar biasa untuk 90 hmm. minit. Tapi end up pulang tanpa sebarang mata. Aku dah tengok beberapa perlawanan Real Madrid pada musim ini. Hmm. Uh, merujuk pada perlawanan tentang Union Berlin kan. Hmm. Jadi semalam aku agak teruja lah untuk tonton perlawanan tu. Aku tengok line up. So Union Berlin aku tengok line up. Aku tengok Real. Ada beber beberapa pemain yang uh, sangat boleh kita identify dengan bola sepak Jerman. Hmm. Uh, Rudiger. Hmm. Ada Tony Cross Alaba ada, ada Alaba Alaba yang Berapa kali? Sembilan kali kot dia menang Bundesliga <laughs> Jadi Jadi ini adalah pemain-pemain Yang sangat faham Tentang Pemain-pemain um, Jerman Dan pasukan bola sepak Daripada Jerman hmm. Tetapi Even them Struggle untuk faham hmm. uh, Apa yang nak dibawa oleh Union Berlin semalam Aku tengok ada beberapa Tussle di antara Rudiger Alaba Dua-dua sekali Cover Geraldo Becker <laughs> Betul, sebab motor ya. tu tak boleh buat apa ya. kan sebab sebab first 20 minutes saya tengok Baker ada lagi run-run ya. kan ya. lepas tu tak boleh jadi ni kena double up on Sheldoe ya. Jadi Union Berlin memang uh, hanya literally berapa minit saja lagi untuk mencatat satu uh, keputusan yang luar biasa Historic, ya? di Santiago Bernabeu yang baru kiss. Hmm. Jadi jadi aku setuju dengan hang um Aku sonok tengok permainan Union Berlin semalam. Sangat sonok, sangat teruja memberikan hiburan hmm. dan mengingatkan aku kenapa kita semua suka Liga Jawa-Jawa Eropah. Betul. Dan aku rasa berdasarkan prestasi Union Berlin semalam, tak ada sebab untuk mereka rasa kecewa hmm. kerana mereka memiliki segala peluang untuk mendapatkan keputusan-keputusan positif dalam baki lima perlawanan untuk mara ke peringkat seterusnya. Oh, satu terus, lagi ya. Dia memberikan harapan daripada segi apa mm. tau Sebenarnya Tak semua pemain Perlukan sugar daddy Daripada eh, Tak semua klub Memerlukan eh, sugar daddy Daripada betul. Timur Tengah Tak semua klub Memerlukan investment Daripada Amerika mm. Cukup dengan 50 tambah 1 Ownership mm. Dan cukup dengan Pengurusan yang baik mm. Efektif Jujur Telus Ya yeah tata kelola yang baik hmm. <laughs> itu cukup untuk Union Berlin sampai yeah. ke Bandar uh, Bayu dan yeah. cuba untuk uh, mendapatkan mata betul Union Berlin ni adalah contoh kelab yang memberikan aku harapan hmm. dalam era bola sepak di mana Chelsea <laughs> dan Todd Bowley nak beli sporting Lisbon. Uh, Red Bull memiliki uh, lebih daripada dua kelab City Group City, Group City Group City Group tersebah kelab di seluruh dunia uh, PIF di Saudi mm, memiliki empat kelab yeah. dalam era bola sepak yang tak masuk akal mm. seperti ini di mana yang kaya menjadi lebih kaya mm. dan yang tidak kaya menjadi lebih yang tidak ke kaya kesenjangan tu yang kesenjangan betul lah antara kalau kaya kalau awak dah mula kesenjangan, buka kesenjangan, dialog lah. macam tu saya dah tak boleh tahan dah kita kita kena berehat sebentar saya dah tak boleh dah tak boleh memandangkan kita dah bicara tentang pembelian man united aku rasa tak leh Adakah Anda hendak ya. makan? Anda perlu saya suap sikit? Minggu ni saya banyak disuap. <laughs> banyak banyak kali disuap minggu ni. Sampai dah kenyang <laughs> dah. Kenyang sampai tahap malas nak borak sebenarnya tapi tak apalah kita borak. Sebab sebab apa kena borak? Sebab ada orang cakap Faiz, hmm. ada orang cakap kat Twitter yang Harap-harap minggu ni korang boraklah pasal tim sendiri. Eh, yeah, kita apa? Jangan asyik nak borak pasal tim orang lain. Dengan Padahal Tak sedar. Yang baru dua minggu lepas kita borak pasal tim sendiri. Tak apa, tak apa. Tapi tak apa. Tak, tak apa. Hmm. Kita borak sekali lagi pasal tim yeah. sendiri. Um, uh, minggu ni adalah minggu yang sukar untuk Man United. Uh, dua kekalahan. Satu di Premier League. Satu di Champions League. Uh, di pentas Premier League, Man United ditewaskan dengan mudah oleh Brighton dengan aksi yang bagi aku sebenarnya lebih teruk ah berbanding mm. dengan UCL. Um uh, dengan formasi baru diamond mm. yang tidak begitu menjadi hari tersebut uh, kita ditewaskan uh, easily defeated by Brighton mm. 3-1. Dan kemudiannya in midweek kita ke Munich di mana uh, kita tewas 4-3 mm. dalam sebuah aksi yang bukan aku nak cakap Bayern Munich ni terlalu power ke tak. Mm. Sebenarnya Bayern Munich malam semalam bukanlah terlalu power. Mm. Tapi Man United sendiri yang kecundang. Uh, dan akhirnya kita tewas 4-3. Dalam sebuah game yang agak pelik lah bagi yeah, aku. Yeah. Antara peluang bola sepak paling pelik aku pernah tengok. <laughs> Selalu hang, dengar 4-3 ni, saya <laughs> rasa macam, wow, uh, thriller. <laughs> Ini 4-3 paling bosan yeah. dalam hidup aku pernah tengok. Memang mengelirukan. Daripada konteks daripada awal lagi. Man United terbang ke Munich uh, tanpa 11 pemain utama. Mm. 11 pemain daripada pasukan utama. 11 first teamers. Itu mm. eh, satu. Pas itu sekarang ni konteks dia adalah Bayern Munich uh, pendahulu bersama hmm. di Bundesliga bersama-sama dengan Bayern Leverkusen. Okey, itu dua. Harry Kane hmm. yang terlepas uh, daripada Manchester United sejurus sejurus lepas Manchester United beli Rasmus Højlund hmm. dia pun sign dengan Bayern Munich. Ada lagi banyak negatif. Ten Hag pulang ke Munich. Ten Hag pulang ke Munich. Juga satu lagi pemain yang Ten Hag nak tapi terlepas Kim Min Jae. Uh, yes. mula dengan uh, Bayern. Uh, Pelawanan Champions League pertama beliau dengan Bayern mm. juara scudetto 22 23. Ah uh, tapi ke uh, kekeliruan ya apabila kita tengok uh, result 4 3 mungkin kepada siapa-siapa yang tak menonton uh, pelawanan tersebut ia bukanlah rasa seperti pelawanan 4 3 mm. pada aku. Ya mm. aku dah bagi tahu kan of record tadi dia rasa lebih kepada pelawanan 4 1 mm. ataupun 4 0. Tapi pelik juga. Mm kenapa aku boleh rasa macam tu sedangkan Bayern bukanlah Bayern yang terbaik yeah. uh, yang yang Bayern tampilkan dan dan dalam dalam a few instances ah dalam a few windows within the game beberapa fasa dalam perlawanan tersebut rasa pula kita, kita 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 boleh rasa yang macam oh Manchester United kalau buat lebih sikit ni boleh ni dapat at least hmm. one point dekat sini hmm. Aku eh, aku tak tahu nak dissect macam mana perlawanan ini tapi itu terjadi Rasmus Højlund uh, membuka akaun pertama dia dengan Manchester United hmm. selepas gol dibatalkan ketika menentang Brighton tersebut uh, ada satu penalti hmm. untuk pasukan Bayern Munich dan siapa sangka hujung-hujung sekali Bayern Munich hanya hanya mampu mengatasi Manchester United dengan satu gol itu pun yeah. nasib baik dia orang ada penalti revisit aku aku cuba fikir banyak Faiz apa yang aku nak katakan tentang Kedua-dua perlawanan hmm. yang ada satu tema yang sama. Apa satu tema yang sama yang berlaku ketika kita tewas menentang Brighton hmm. dan berlaku ketika kita tewas menentang Bayern Munich. Dan rumusannya yang boleh aku dapat adalah satu contoh. Eh. Sekarang ini orang akan fokus terhadap Andre Onana. Hmm. Um, dan to be fair to him. Hmm. Andre Onana... Sepatutnya bagi aku... Tak melakukan kesilapan yeah, yeah. tersebut. That's mm. inexcusable. Mm. Mm. At any level. Dan kita, kita juga tak pernah tengok... Andre Onana lakukan kesilapan that, macam that, tu. That, that's the other thing lah kan. Uh, Player-player yang masuk MU ni... Tiba-tiba jadi level lain ni... Aku tak faham <laughs> juga tu. Uh, tapi yes. Uh, that's that's not a mistake that can yeah. be tolerated lah. Especially at that level kan. Mm. Um, tapi realitinya... Ada satu benda yang aku nak tekankan kat sini. United season ni Faiz... Dah berhadapan dengan 95 shots dalam masa 6 perlawanan. 95 shots allowed dalam 6 perlawanan. Kalau hang banding dengan Man City dalam 8 perlawanan baru 40 lebih shots yang diaorang face. Kalau hang banding dengan Arsenal baru 50 lebih shots. Yang Almost, double face. Lah. Almost double. Almost hmm. double. Man United shots face. Dan di situ yang aku rasa problem utama Man United di mana Memanglah goalkeeper dan back four adalah department yang ditugaskan untuk memastikan pasukan lawan tak menjaringkan gol. Mm. Tapi goalkeeper dan back four juga dalam modern football memerlukan protection. Mm. Sekarang ni protection ni boleh datang daripada dua perspektif. Satu, protection dari segi pemain-pemain tengah yang mm. ada di hadapan back four, but also protection dari segi struktur keseluruhan pasukan termasuklah pemain-pemain menyerang out of possession. Apa yang striker, apa yang winger buat out yeah. of possession, right? Kalau hang tengok gol yang Man United concede semalam. Tolak tepi penaltilah, penalti lah, penalti saya handball, right? Tiga gol yang Man United concede. First gol yang Man United concede semalam. Orang akan fokus terhadap Andre Onana buat silap dengan Leroy Sané. Tapi Sebelum Leroy Sané masuk ke tengah tu, waktu dia kat sayap lagi tu, Rashford yang sedang berada bersama Leroy Sané. Dan apabila Leroy Sané cut in, Rashford memberhentikan larian dia. Dan Leroy Sané masuk ke seorangan one two dengan Harry Kane dan bila dia nak ambil rembatan tu, ambil rembatan tanpa ada tekanan. Tanpa ada tekanan. bila hang bagi player like that no pressure, memang <laughs> dia akan ambil high quality shots lah. Yeah, yeah. High quality shots, mistake from Andre Onana, mm. go. Kalau hang tengok gol kedua yang yang Bayern Munich jaringkan ketika Jamal Musiala bergelut nak gerakkan bola dan Diego Dalot terkejar-kejar <laughs> belakang dia tu kalau hang tengok highlight tu belakang dia in the foreground hang nampak Casemiro jogging hmm. hang nampak Casemiro jogging di kala Musiala tengah berlari Serge Nabri completely unmarked hmm. completely unmarked Musiala cut back Serge Nabri kosong Tak ada siapa letakkan tekanan hmm. Casemiro still tengah terpingga-pingga hmm. Gol Ericsson nowhere to be found hmm. Gol terakhir Yang bayang jaringkan Matai Stel Matai Stel lari hmm. masuk kotak penalti kosong Faiz Soalan-soalan Kasih Miro training. Ball, watch, ball watching Lindelof Lambat nak cover So Masalah yang aku ada And benda ni berlaku ketika lawan Brighton juga Kita punya midfield itu Seolah-olah non-existent hmm. Dilepasi dengan mudah hmm. Dan benda ni betul-betul menghantui hmm. pasukan Man United sebab tak kisahlah kita buat apa bila ada bola pun tapi kalau out of possession hmm. the wingers the midfielders are not going to help hmm. the defenders then kita akan sentiasa expose the defenders hmm. and that's why Man United face 95 shots in 6 hmm. games yeah. average of 15 per perlawanan kegilaan apa tu Faiz ya yeah. <laughs> Dan uh, uh, Tapi Sekuang-kuangnya Daripada semalam Daripada semalam Aku tengok uh, um dia punya department yang tak berhubung ni hmm. antara satu department dengan satu department lain ni pertahanan midfield midfield dengan uh, pen, barisan penyerang Tiga hmm. yang ada di Manchester United ni tak seteruk ketika melawan dengan Brighton uh, hmm. di Old Trafford hari hmm. oh, tu tetapi masih lagi bukan standard yang peminat-peminat mahukan daripada Manchester United jauh. Um, Casemiro tidak memulakan musim ini dengan baik Aku rasa... Aku risau tu Faiz. Mm. Aku, aku, I'm aku genuinely... Tak, aku, aku tak terlalu risau. Cuma... cuma Aku rasa dia akan dapat ha balik ha form dia sekali. Hantar kenapa aku risau. Mm. Aku risau sebab Real Madrid bukan klub yang bodoh. Mm. Real Madrid are not a club that let go players dengan mudah mm. kalau mereka berada di kedudukan absolute peak. Mm. Hantar tengok, Madrid dengan Tony Cruz sampai sekarang dia tak nak bagi lepas. Mm. Kalau boleh dia nak extend. Mm. Dia siap convince kau main bit part pun tak apa just mm. stay mm. right tapi varan dengan casemiro mm. tu dengan mudah dia bagi lepas mm. and varan as great as he's been mm. injury prone mm. in and out of the team mm. casemiro one great season mm. season ni nampak seperti mm. off the page sedikit. Uh, disebabkan one great season tu aku rasa dia ada enough credit in the bank mm. aku aku masih lagi percaya dengan dia aku aku masih lagi percaya yang macam ni macam ni macam ni pada pandangan aku hmm. lah. jadi Manchester United musim lalu somehow exceed the expectation hmm. uh, terutama sekali kalau kita tengok daripada permulaan musim permulaan musim yang disastrous hmm. lepas tu mereka exceed the expectation nombor tiga di Premier League um, uh, separuh akhir UEFA uh, Europa League hmm. dan juga memenangi EFL Cup aku rasa FA Cup kalah dengan Brighton tak silap aku kalah dengan Brighton kan Ah, tapi kalah lah FA Cup tapi, FA Cup tapi, final lah Kalah City Kalah dengan City Ya ya ya, ya. Aku, lupa. lupa. Aku, lupa Aku lupa kita Jadi, jadi, City jadi itu. dua dua domestic final hmm. Okay The exit expectation Dengan memainkan Permainan uh, Sit deep and counter attack hmm. Which kita faham Sebab itu bukan squad uh, Ten Hag lagi kan Betul. Itu itu 70% 80% daripada squad tu Masih lagi squad yang diwarisi oleh hmm. dia Tidak ada terlalu banyak um perubahan berskala besar yang mampu dia lakukan. Um tapi masuk ke musim ini ada beberapa pertukaran besar. Paling besar sekali adalah Andre Onana hmm. menggantikan David De Gea. Dengan kadar segera hmm. permainan United pun akan jadi berbeza Berubah. kerana yeah. kerana ini adalah dua penyerang gol yang sangat berbeza. Jadi daripada sit deep encounter which is United a very dangerous Four last season. Sekarang ni Uh, ada perubahan uh, permainan satu tahap lagi perubahan permainan di mana mereka cuba untuk menjadi dominan dan dalam mana-mana perubahan pun Kish, hmm. uh, akan ada uh, tempoh di mana pemain-pemain bergelut untuk memahami cara sebenar memainkan sistem tersebut hmm. sebab mereka tak pernah dominan sebelum ni Marcus Rashford 7 tahun main tak pernah berada dalam squad Pasukan United yang, yang dominan yeah. jadi dia pun tak tahu nak buat macam mana dia pun hmm. tak tahu nak pi kat mana dia pun tak tahu first instinct dia macam mana walaupun aku ada banyak lagi benda lain yang aku tak fahami dengan dia <laughs> tapi tapi i have to give him that kan? yeah. the benefit of the doubt um, tambah pula dengan A krisis kecederaan. 11 pemain utama tak ada 11 pemain utama hmm. tak ada Amrabat Wan Bisaka Luke Shaw Harry Maguire siapa lagi banyak banyak lagi yang tak ada hmm. kan Wan Bisaka jadi ini bukanlah waktu yang sangat tepat untuk kita ada full assessment yeah, yeah. aku rasa kalau Amrabat um, digandingkan dengan Casemiro dia boleh jadi uh, lebih baik boleh juga jadi lebih teruk hmm. boleh jadi lebih baik uh, jadi aku nak tunggu lagi mungkin 4 ataupun 5 game sebelum kita yeah. dapat assessment yang sebenar kekuatan squad ini to be fair aku rasa dah memang sampai masa yang Casemiro tak boleh main seorang as a pivot mm, yeah. he, he is no longer in the physical condition to mm. do that mm. um and aku boleh faham mm. melihat kepada aksi man united menentang brighton dan menentang bayern mm. munich aku faham kenapa uh, ten hag mahukan uh, mason mount mm. dan juga amrabat kerana kedua-dua pemain ini uh, menambahkan engine mm. di tengah sebab hmm. sekarang ni engine kita ni tak ada non-existent hmm. di bahagian hmm. tengah. Hantar tahu ada satu fasa off play um, yang mana uh, penghujung perlawanan lah. Uh, Bruno Fernandes cuba menggerakkan serangan dan kemudiannya Man United kehilangan ball possession di bahagian final third. yang cuba gerakkan serangan pun Bruno yang turun buat ball clearance hmm. dalam kotak penalti betul-betul depan Andre Onana hmm. pun Bruno. Hmm. So bila hang jadikan pemain hang seperti Bruno mm. tu lakukan tugas seperti itu time tu pun anda tahu mm. yang the structure is not working well. Yeah. If a player of his quality kena pergi atas mm. and also drop that deep yeah. when. Yeah. Yeah. Uh, -hanya, hanya Bruno aja yang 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 aku rasa okey macam ni eh Casemiro tadi kenapa aku tak isau ah. for the longest time dekat Real Madrid mm. dia bermain dengan uh, Cruz, mm. Modric, belakang ada Ramos dengan Pepe. Yeah. The only one yang aku rasa aku rasa sekarang ni boleh mencapai tahap tersebut mm. untuk membantu dia di atas padang membantu Casemiro di atas mm. padang hanyalah Bruno. Mm. Untuk setakat ini hanyalah yeah. Bruno. Yeah. Jadi it is a little bit unfair untuk uh, Casemiro kalau aku nak kata oh aku nak write him off uh, yeah. this tapi dia boleh jadi better. Yeah. Dia boleh jadi better. Dia dia, dia boleh jadi better tu A, aku rasa dia ada kebijaksanaan bola sepak mm, mm. Kebijaksanaan bola sepak tu yang aku rasa membantu dia Contoh the two goals he scored yep, yeah. Contoh some of the passes dia mm, play offensively mm. Tapi sekarang ni His main job mm. is to protect defense yeah. And the reason yang aku mula rasa risau sedikit Adalah kerana bila aku melihat dia Jogging mm. di kala situasi tekanan tinggi mm. Sedang dihadapi oleh back four And aku tahu Itu bukan Casimiro tak nak buat Hmm Aku rasa dia just don't have that physical mm. capacity to to run around like he used to mm. everywhere last time. Mm. So, harapan aku adalah dengan kemasukan Amrabat ni hopefully it reduces the burden mm. on Casemiro and allows him to play mm. at a much higher level. Mm. Uh, tapi benda ni goes back to goes back to United punya signing policy, goes back to cara kita membeli pemain. Yeah. Uh, cara kita uh, membina squad, mm. um, the fact that we we were depending on two players over the age of 30 mm. at the heart of our midfield mm. lawan mm. Bayern Munich mm. yang ada Kimmich, Goretzka, Musial mm. oish gila sial tapi tapi anda <laughs> tengok uh, Modric di usia 37 lawan Union Berlin semalam <laughs> Modric planet lain lah ba. gila kan Modric planet, kenapa planet lain kenapa senior senior citizen di Manchester United tak boleh main <laughs> macam <laughs> macam citizen. macam budak. okay tapi tapi untuk merumuskan topik Man United ni hmm. kita selalu uh, kita selalu bagi uh, criticisms dekat player hmm. uh, macam contoh eh ya, uh, ada seorang pemain ni yang aku, aku aku tahu aku dengan hang banyak membicarakan pemain ini um Marcus Rashford um hmm. uh, dan sekarang ini sudah sampai satu tahap di mana perlu ada perubahan hmm perspektif dalam kepala Marcus Rashford. Dia dah bukan penyerang tunggal. Dia dah bukan main goal scorer. Uh, dia adalah seorang winger dan as a winger you need to learn to pass. Bukan saja untuk pemain lain eh it's for your own good. Han tak boleh masuk high xg situation tapi tak cari Rasmus Højlund. Kalau tahun lepas aku faham sebab kadang-kadang tak ada siapa walaupun yeah, tak penalti yeah, yeah. tu. Sekarang ni Rasmus Højlund is making mm. those runs. Mm. Lawan Brighton First half, Rashford made some of those passes. Second half, completely non-existent. Dia dah hmm. stop making those passes to Hoyland. Um, the only encouraging thing, lawan Bayern Munich semalam, ada tiga kali hmm. he tried to play the pass hmm. to Rasmus Hoyland. Harapan aku, stuff like that needs to happen more frequently. Hmm. Because if it doesn't, hmm. then akan jadi sangat disjointed. Sebab hmm. sekarang ni, someone needs to knock it into his head hmm. yang you are no longer the primary goal scorer. Yang sekarang dah ada-ada hmm. credible hmm. options beside you, so there are going to be moments yang mana Hang hmm. boleh run the channels and take the shot hmm. like he did semalam a few times. Hmm. Tapi there are going to be moments where Hang kena add variety into your game hmm. and make that pass to Rasmus yeah. Hoyland. Yeah. Sebab Hoyland bukan workhorse, Hoyland bukan hmm. Martial, Hoyland bukan other strikers. Hmm. Hoyland will make that run hmm. into the box, hmm. and he ada the physical capability untuk dominate defenders in that box macam dia buat lawan Brighton hmm. walaupun gol tu offside hmm. scrappy tapi dia boleh buat benda tu um so itu yang perlu berlaku and the other one faiz um aku rasa um apa pandangan hang tentang ten -hub so sofa dia Melakukan Aku rasa melakukan Semaksimal mungkin Daripada resources yang dia ada mm. Aku rasa Bagi aku Bagi aku mm. Sepanjang aku uh, Tengok bola sepak ni Aku klasifikasikan Ada dua jenis um, uh, Manager mm. Satu adalah Track suit manager mm. Satu adalah Suit manager mm. Aku rasa suit manager ni adalah manager-manager macam Sam Allardyce, manager macam Sir Alex Ferguson sebelum mm. ni, manager yang kalau hang tengok gambar-gambar dia orang di atas padang latihan, lebih banyak assistant-assistant mereka mm. yang mengambil alih, uh, mereka lebih kepada uh, guru besar. Mm. Guru besar di situ. Tetapi Ten Hag bukan suit manager. Mm. Dia track suit manager. Dia yang akan ambil alih latihan, mm. dia yang akan memberi arahan Secara direct mm. dengan player seperti mana Pep, seperti mana Klopp kan, mm. those are track suit managers. Even though Pep boleh jadi dua-dua, mm. <laughs> kan? Um, tetapi Ten Hag dipaksa untuk menjadi suit manager di Manchester United. Dia kena manage all the noise yang ada. Bayangkan dia masuk bukannya salah dia ada case Greenwood, bukannya salah dia ada case Anthony, Anthony, bukannya salah dia ada case ini dan itu. Yeah. Sancho. Ronaldo yeah. Dia kena deal dengan Ronaldo De Gea Dia kena deal dengan Deheya. yeah. De Gea all, these big characters mm. So memaksa dia Untuk daripada Hanya Track suit manager Menjadi A little bit more hybrid mm. Suit manager And track suit manager Dan cara adaptasi dia Walaupun dengan situasi Macam United Di atas padang yang macam ni Aku secara dia deal with it uh, sangat mengagumkan Lebih-lebih mm. lebih lebih lagi Bila Kita tengok beberapa Perlawanan musim ni selepas match dia sentiasa ada kritisisme untuk pemain-pemain dia. Jadian mm. uh, Jadon Sancho selepas lawan Arsenal mm. uh, masa Tottenham adalah ada sentiasa adalah pemain-pemain dia. Tapi dia memilih untuk tak kritik uh, pasukan dia selepas uh, kalah lawan Brighton hari, hari mm. itu sebab dia sedar kalau dia terus-terusan pantai pemain mm. dia kedudukan dia yang akan terancam yeah. nanti. Uh, uh, aku setuju dengan Hans 100%. Mm. Uh, But there's one thing... ...yang aku akan put the... ...blame on him. Kalau ya, setakat ini. Iaitu ya, struktur 4-4-2 diamond... Hmm. ...yang dipilih lawan Brighton. <laughs> aku rasa that was the wrong move. And aku rasa... ...that was part of the reason... ...kenapa uh, post-match... Uh, ...dia pun tak terlalu agresif... ...on the players... Uh, ...because I think he knew... ...he got it wrong. Uh, and... ...and the fact that... ...lepas 20 minit... ...bila Brighton dah dah push up yeah. the fullbacks dah fix the approach yeah. tapi United dia dah figure out ah, kan tapi United tak tukar apa-apa yeah, yeah, bila betul. kita tak tukar apa-apa in-game management in-game lah. management hari itu mm. sangat teruk, teruk um. dan aku rasa Ten Hag is the first to know that I, aku rasa aku akan blame blame Ten Hag satu je mm. entah apa dia apa kalau dia start Rashford lawan Burnley mm. aku akan blame dia aku akan blame sebab apa dalam perlawanan tu ada high probability Rashford akan score 2 gol dan semua orang akan akan kata, oh Rashford is back Rashford is back Rashford is back Pelawanan selepas itu pula Dia akan jogging balik Han, Tak percaya hang tengok cakap aku Sebab pattern ni Aku dah tengok tujuh tahun uh, Aku rasa kita bercanggah pendapat lah Tentang okay, Marcus okay, Rashford okay, okay. Uh, <laughs> Tapi itulah uh, Aku rasa sekarang dah sampai tahap Yang mana uh, It's not going to be uh, Ada banyak faktor luaran hmm. Yang affect Ten Hag punya job yeah, yeah. Tapi at the same time Ten Hag is not going to Escape criticism at all. Yeah, yeah. Sebab sekarang juga dah sampai fair, tahap fair. yang mana kalau De Zerbi gets to implement his style of play in less than a year with mediocre players, mm. then Hug needs to start mm. doing it yeah. very quickly. Mm. Sebab ha, you can't take so much time untuk implement style mm. of player. So kita kena tunggu dah lihat okay. apa yang akan Man United lakukan lawan burnley, burnley nasib lawan pelawan lawan Burnley lawan Burnley, nasib, nasib, nasib baiklah It itu pun, itu pun belum tentu tau lawan sebab sebab behind closed doors match 4 minggu lalu kita, Burnley menang 3-0 <laughs> 3-0 main di Old Trafford Carrington main di Kenton Carrington ah, aku tak tahan Faiz kita berehat sebentar <laughs> Kita dah settle boleh siapkan rupa. Sekarang ni kita kena pulang ke tanah air okay. untuk dua perlawanan yang kita berdua uh, terlibat cover nah. terlibat uh, perlawanan ACL JDT menentang Kawasaki Frontale dan perlawanan AFC Cup uh, di mana Terengganu menentang Central Coast Mariners. Mm. Hari ini malam nanti ada lagi game mm. uh, Sabah lawan Hougang. Yeah. Uh, tapi sebelum kita tak sempatlah nak bicarakan mm. Sabah sebab game tu mm. berlaku selepas rancangan yeah. hari ini. Tapi dalam konteks Pelawanan hari ini. Uh, ataupun pel dua pelawanan yang telah pun berlangsung. Kita nak mula dengan mana? Kita mula dengan JDT, JDT. Kawasaki Frontale. Uh, prestasi JDT dalam pelawanan ini sebenarnya bagi aku... Melayakkan orang untuk mendapatkan kemenangan. Um, cara mereka menangani Kawasaki Frontale. Cara mereka uh, menggerakkan serangan. Uh, cuma hari itu ada... ada dia yelah, bila sampai pentas ACL ni kadang-kadang mm. dia the fine details mm. yeah, yeah, yeah. Satu je kesilapan Hal lakukan, mm. satu kali je switch off defensively, mm. dah bagi ruang kat Masinio, mm. dah game over dah. Mak, mak, masa hari itu ada banyak orang yang mempersoalkan tindakan Shihan Azmi mm. yang keluar untuk um, cuba mendapatkan bola tersebut. Pandangan aku immediate immediate reaction aku sebab aku tengok game tu live lah, kat rumah. Mm. Immediate reaction aku, aku tak akan salahkan 100% Sean Azmi. Hmm. Uh, mungkin ada masalah komunikasi dan dan untuk aku salahkan Jody Ahmad ataupun Shane Laurie juga pun susah juga. Sebenarnya aku rasa Juan Munis, Juan Munis yang, yang tak track tak track, uh, track, back. track uh, masih no. Kalau kita tengok in the bigger picture mungkin uh, final detail tadi tu ada hmm. di situ dan juga ada beberapa uh, contoh di mana ketika JDT dalam posisi ofensif hmm. uh, mereka selalu clinical, selalu clinical sangat konsisten menjaringkan gol tetapi kegagalan untuk mereka menjalinkan gol pada malam tersebut bukan sebab tidak ada penciptaan peluang cash hmm. tetapi lebih kepada masalah finishing hmm. pada malam tersebut dan nak kata diorang terlalu tumpul pun tak juga hmm. banyak on target cuma berdepan dengan uh, penjaga gol yeah. uh, bekas penjaga gol Piala Dunia Korea Selatan <laughs> agak susah untuk Arif Aiman yeah. chip bola tu atas atas yeah. dia lah dan aku rasa sebenarnya Kawasaki Frontale Defensively Beraksi dengan sound. Sangat baik hari itu sound. Oh, mm. Sangat baik hari mm. itu Especially uh, Dua centre back mereka mm. Yang menangani mm. uh, Buxton, mm. Heberti Dan juga even Diogo Yang mm. masuk Pada babak kedua Ketiga-tiga pemain ni Susah nak dapat ruang eh, To mm. the point where Majority rembatan Yang dilakukan oleh JDT tu Banyak Datang dari luar kotak penalti mm. um, And Benda ni bukan Kritik terhadap JDT mm. It's lebih kepada pujian terhadap yeah. back four mm. Kawasaki Frontale dan sebenarnya mm. jurulatih Kawasaki Frontale pun mengakui bahawa pada penghujung perlawanan uh, dia, dia mengakui bahawa pada babak kedua lepas dia orang dah leading 1-0 tu at some point dia suruh anak, -anak buah dia uh, main dengan konservatif sebab dia rasa bahaya daripada JDT ni is too much untuk dia orang ambil risiko in fact dia kata JDT tahun ni lagi bahaya daripada JDT tahun lepas oh ya yeah. uh, dia kata that's why they had to play a bit more conservative babak kedua untuk menghentikan serangan-serangan JT -serangan. itu. Hanya perlu 30 minit aku tengok dalam pelawanan tu untuk hmm. aku figure out apa plan mereka untuk stop Backsen dan juga Arif Aiman. Terutamanya hmm. Arif Aiman, hantar hmm. tahu hmm. Uh, macam mana cara apa? dia. Jadi kapten dia yang yang bermain di left center back. Tak silap aku, hmm. nombor tujuh hmm. Uh, sejurus selepas salah seorang daripada left back dia ataupun defensive midfielder dia ataupun number 8 dia mana-mana yang track Arif Aiman sejurus selepas Arif Aiman melepasi dia akan ada dulu hmm. tapi dia dia takkan stay lebih daripada 10 meter daripada Arif Aiman walaupun dia seorang center back yang harus tengok Baksan juga di hujung hmm. sana abang hmm. masuk jadi mereka betul-betul double up on Arif Aiman pada malam itu tetapi pemain terbaik JDT pada malam tersebut bagi aku lah secara peribadi Heberti Heberti hmm. aku suka pemain yang punya football IQ yang tinggi hmm. I, I wish I wish Heberti was here 5 uh, tahun lepas hmm. ketika dia masih berada di puncak yeah. ini walaupun dia be, sudah tak berada di puncak pun kalau dia main macam ni kalau berada di puncak dulu Main macam mana K Patutlah dia record scorer Di Thailand Gila Faiz Gila <laughs> And Sebab second half tu Bila Diogo masuk Dia hmm. drop deeper tau yeah, yeah. Ah, Dia main seolah-olah yeah. Attacking midfielder, midfielder yeah, Dia yeah. main midfield Number 8 hmm. Dan memberikan ruang Kepada Diogo dan Bergson Which han tak boleh buat nah, Kalau han tak ada Kebijaksanaan Betul, betul. Siapa? Um, Kalau semua orang Fully fit eh, I would have liked to see Forestieri Bergson Dan Heberti hmm. Biar semua Heberti yang Main position Leandro Bia Foresteri dan Bergson yang bergerak kiri kanan. Bersak, uh, mungkin mungkin pelawanan lawan biji patum kita boleh realisasikan K impian kita, tersebut. Kita kena tunggu dan lihatlah yeah. apa yang jadi dilakukan. Tapi either way, uh, ini permulaan yang mengecewakan mm. buat mereka. Aku oh. rasa diorang takkan deny benda tu. Um, uh, ada isu-isu pengadilan yang aku malas nak uh. masuk lah. Kalau borak pengadil ni annoying Tak payah Tak payah borak penalti tak tu tapi tapi, Sebab kita semua tahu itu penalti Itu penalti ya. Yeah. um, tapi JDT ada dua perlawanan besar, dua away lepas ni, BG Patum dan juga Ulsan Hyundai. So kita kena tunggu dan lihat apa yang boleh mereka lakukan. Sehari selepas itu Faiz, Terengganu. Central Coast Mariners. Hmm. Now, kita kena bagi konteks sikit. Central Coast Mariners kehilangan jurulatih inspirasi mereka, Nick Montgomery. Ya, yang dipancing oleh Hibernian. Hmm. Mereka juga kehilangan seorang uh, pemain uh, center back yang terpenting musim lepas bergandingan bersama Brian Caltag. Center back tersebut aku lupa nama dia tapi dia berhijrah ke Sunderland. Hmm. Pada waktu yang sama, top scorer mereka Jason Cummings juga meninggalkan pasukan. 30 gol. 30 gol. Satu musim. Uh, dia siap menjaringkan dalam Elite Final tu berapa biji dia skor? Menanam satu penanam satu. Jason Cummings ni pula pergi ke India. Hmm. Dapat tawaran yang jauh lebih lumayan di situ dan menyertai uh, ATK merupakan. Kan. So, ini pasukan yang sedikit tempang. Tapi, itu tak bermakna mereka tak ada kualiti. Hmm. Dengan Marco Tulio, ke hmm. Alu Cole, ke Brian Keltec, ke bersepah. Hmm. Central Coast Mariners ni, reigning elite champions, hmm. bersepah kualiti. Tapi mereka ditundukkan oleh Terengganu Faiz. Saya membuat analisa pelawanan tersebut bersama-sama dengan Razman Ruslan dan Ahmad Syahrazad Sani dan ketika tengok line up tu saya dengan Razman cakap lah yang oh ini semua back five ni semua lokal hmm. Sufian Arif Fazila Safwan Captain uh, Captain uh, Terengganu dan juga uh, Azam Azmi Murad hmm. semua lokal pelawanan pertama AFC Cup ni wah excited untuk kita tengok kan penjaga gol pun penjaga uh. hmm. jadi bila, bila kita tengok tu uh, separuh masa pertama tu memang disjointed, memang disjointed. Tapi mereka sangat beruntung di masa-masa kecederaan tu Ivan Mamuk menjaringkan gol. Hampir-hampir hmm. hampir sopa dengan timing uh, Kawasaki Frontale menjaringkan gol ketika menentang Johor. Tetapi di separuh masa kedua memberi kredit kepada backline pasukan Terengganu ni mereka bangkit dan mereka lebih banyak menyerang hasil ketersusunan barisan defensif tadi ni hmm. dan itu yang bagi masalah dekat Central Coast Mariners aku rasa. Ah, uh, tu tak best. B Kalau B tanya aku pelawanan, pelawanan tu pelawanan tu, tempo, tu tempo dia tempo dia macam bab kata Razman Roslan ah, tempo dia tempo friendly. Ah. Uh. Uh, tetapi ada uh, ada keras tu ada, keras yes, tu yes. ada tapi tempo dia masih tempo friendly. Tapi salah satu sebab Central Coast Mariners masih pelawanan belum pertama. Uh, pelawanan pertama masih belum start liga. Yeah. So bagi dia orang ibarat pre-season lah. Mm. Uh, tapi at the same time Aku rasa corak permainan ke Terengganu Juga hari tersebut mm. Menyukarkan situasi mm. So aku rasa momentum game tu Sangat Ugly lah mm. Bagi aku Very mm. ugly Very uh, Rough uh, Dia tak ada flow mm. Tapi dari perspektif Terengganu Peduli apa mm. Kalau game tu tak ada flow Asal menang lah kan? Entah kalau aku jadi penyokong Terengganu Aku happy apa Apa Jadi lawan yang paling susah Dalam grup mereka Adalah CCM mm. Adalah Central Coast Mariners Hmm dan hang tahu, hang has ni pun tahu, dalam uh, format yang macam ni ketika main di home seboleh-bolehnya hang tak boleh hang tak boleh uh, keciciran mata. Hmm. Jadi dia melawan Central Coast Mariners di saat Central Coast Mariners masih berada di gear kedua. Hmm. Manakala Bali dengan Stallion nanti akan hmm. merentang Central Coast Mariners ketika mereka dah di gear empat mungkin. Betul. Betul. Kan? Jadi betul. inilah kesempatan terbaik untuk Terengganu dan Terengganu ambil kesempatan tersebut dengan kemenangan ni. Jadi kalau aku penyokong Terengganu, aku sangat-sangat happy dengan situasi tersebut. Betul. Um kita ucapkan supaya kelab-kelab Malaysia kita boleh terus Sabah uh, Melani kita ucapkan sama maju jaya juga. Betul, betul. Uh, Sabah, Terengganu, JDT. Kita nak tengok pasukan Malaysia uh, melangkah sejauh mungkin di kejohanan hmm. bola sepak Asia ni dan aku just nak cakap lah penyokong kat rumah, ni kejohanan berstatus Asia. Asia. Ya. Kalau korang duk Kuala Terengganu tu, mm. kar, pergilah tengok, mm. pergilah tengok game-game ni. Sebab, sebab ibu, itu lawan dengan Selangor boleh penuh. Lawan, lawan Selangor ah, boleh penuh. Boleh penuh. <laughs> Tapi lawan Kawasaki Frontali tak penuh. Mm. Lawan Terengganu, lawan Tereng Central Coast Mariners tak, tak penuh. Aku ]ugilah. tak faham lah, rugilah hmm. Ini perlawanan bersih Sebab kalau kita ada kan? kat situ, mesti eh, terapi dah. Daripada lawan Selangor, baik aku tengok lawan Central Coast <laughs> Mariners. <laughs> nah. Itu yang penting hmm. kan. Uh, So kita ucapkan selamat maju ya kepada pasukan pasukan Malaysia di kejohanan kejohanan AFC. Kita harap Sabah pun boleh menang lawan Hougang United. Kita berehat sebentar. Ah, benar-benar serius dah lepas, Faiz. Benar-benar serius dah lepas kita kalau minggu setiap minggu borak berat ni pun dia rasa pelik semacam hmm, juga tadi. Hmm. So kita kenalah borak-borak yang mana pancing sikit. menstabilkan emosi. Ah uh, menstabilkan emosi. Tapi kadang-kadang benda-benda ni pun boleh mengundang emosi. Mengundang emosi juga. <laughs> <laughs> aku bagi uh, uh, sebelum aku mula nak bagi soalan comparison ke, this or that hmm, ke, hmm. start bench sell ke, hmm. sebenarnya ada seorang rakan yang DM kita, hmm. uh, seorang penonton rancangan ini, yang DM aku dekat Instagram minggu lepas, uh, dia tanya soalan ni sebab dia, dia kata dia selalu terfikir benda ni, and dia terbayang kalau kita mungkin ada pandangan kita okay. sendiri. So, dia tanya soalan, pernah tak korang tengok manager terpikir sebuah genre muzik ataupun sebuah lagu spesifik, yang anda kaitkan dengan manager tersebut. Hmm. Sebab dia kata setiap kali dia tengok muka Carlo Ancelotti, hmm. dia tak boleh lari daripada dengar lagu Godfather punya team music hmm. tu dalam otak dia. So kalau dia nampak Carlo aje mesti dia teringat lagu The Godfather. Which aku fahamlah hmm. ha, sebab dia Don Carlo kan. Eh? Hmm. Don Carlo Ancelotti datang daripada Italy hmm. vibe dia pun vibe mafia boss. Hmm. Kalau tengok aku benda yang aku paling takkan lupa Everton score last minute winner dia minum kopi, <laughs> relax, takde takde gelabah Don Carlo kan. Eh? Um, tapi soalan tu menarik, soalan tu menarik. Uh, aku rasa dalam episod pertama bola itu live, the first ever episod, uh, kita pernah cakap tentang bagaimana bagi aku, Jurgen Klopp akan mengingatkan aku kepada heavy, heavy metal. metal football. Hmm um kerana dia uh, heavy metal music sebab dia describe bola sepak dia heavy metal mm, mm. and dia pun seorang yang sangat intense mm, mm. seorang yang sangat cepat marah lepas tu aku tak terkejut kalau dia ada koleksi penuh vinyl Black Sabbath aku tak terkejut, tak terkejut. Aku tak terkejut. memang tak terkejut mm. system of a down. kata memang <laughs> tak terkejut uh, so itu Yagan Club kalau yang lain ha, Ada tak contoh-contoh yang lain untuk untuk kawan kita ni uh. Uh, jangan sampai aku kata dia boleh tengok Irfan Bakti lepas tu teringat lagu-lagu Noraniza Idris sebab tradisional Sebab tradisional Irama tradisional Kish. Tapi itu kena Faiz Kena eh? Itu kena <laughs> Habis tu kalau saya tengok uh, Jurulatih seperti uh, Mungkin contohnya P Maniam Saya nak teringat lagu apa tu <laughs> P Maniam ada banyak yeah, uh, Bollywood, klasik, Bollywood yang klasik, yang klasik, yang klasik Yang boleh kita tengok, tengok Kalau luar negara Kalau pep lah Pep lebih kepada Mozart Yang event-event orkestra Yang hampir yang kena pakai suit okay? hmm. Yang hampir yang kena pakai suit pep. Harasa pep vibe classical music ke? I, pep ada bila aku tengok pep pakai selalu dia pakai turtleneck neck ah. Uh. Ah itu dah cukup lah bagi aku. Rasa -da, dah cukup dah cukup Steve Jobs lah bagi aku. Kursi lain classical music ah. Uh, classical music Mozart ataupun uh, apa lah Royal Austrian Philharmonic Orchestra ke macam-macam tu lah. Aku rasa kalau aku tengok Luis Enrique, K... Uh. dia vibe indie rock. Ya yeah yeah yeah. yeah. And yeah betul, betul betul. Luis Enrique ada vibe indie sikit indie Hanya rock. Luis enrique, enrique yang boleh Uh, pakai sneakers berjenama unik uh, dengan jeans. Ah uh, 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 jadi indie rock, indie rock. Uh, indie, indie rock betul-betul indie rock. Julian Nagelsmann pula bagi aku nampak seperti seorang yang garang di luar tapi dalam hati ada taman. Aku rasa dia Bruno Mars Taylor Swift. Faham apa? Hmm. Aku tak terkejut kalau dia, dia belum dia, move on dia daripada ada sejenis, bekas pasangan uh, dia. <laughs> dia ada sejenis awkwardness tentang cara dia dress up, tentang kan dia fashion dia funky yeah. sikit. So aku rasa dia ni kat luar tu nak nampak macam hmm aku jurulatih yang serious ha, apa semua. Ha aku ingat at a time uh, Leipzig lawan Man United Champions League musim Covid. Ha. Uh, di Old Trafford Dia pakai suit petak-petak Aku ingat Aku ingat <laughs> me Memang cakap Dia punya fashion disaster tu Kadang-kadang lawak <laughs> agak. Life crisis ke Tak Aku rasa dia macam Jenis yang Adele yeah, yeah, yeah. Bruno Mars kan? Dia dengar lagu-lagu emo yeah, so yeah, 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 yeah. Aku guarantee Waktu Bayern set dia uh, Dia balik rumah Dia pasang Adele adel, adel, Aku adel guarantee kau Dia pasang Adele Bila dia balik rumah Adele ataupun mungkin Camila Cabello mungkin. <laughs> Betul lah Betul Kal Sedih sikit lah uh, Taylor Swift Kalau Eric Ten Hag Eric Ten Hag eh? Eric Ten Hag mungkin rock yang 90-an ke atas sikit. Macam Green Day mungkin. Eric Ten Hag rasa macam tu ke? Aku rasa, aku rasa dia alternatif, alternatif rock lah. Eh? Eric Ten Hag. Alternatif dia, rock. Dia kadang-kadang nampak seperti seorang manusia yang tak dengar muzik langsung pun ada <laughs> kadang-kadang. <laughs> <laughs> yang yang apa tau yang masuk kereta je ni <laughs> uh, start kereta tak dengar muzik uh, dengan podcast uh, uh, dia, uh. tak pun tak pun buka radio nak main apa main lah uh, main iklan pun lah. iklan lah iklan pun iklan uh, lah itu mungkin, itu mungkin macam lah. Eric macam Eric nak kalau ni siapa jurulatih mana yang rasa layan genre hip hop Jordi Henry hmm. sebab Jordi Henry dalam buku Asen Wenger hmm. dia pernah kata from the very beginning dia kena Henry From the very beginning Dia kena turun remind Daripada Juventus ke um, Arsenal Aku rasa sebelum tu Dia dah kenal dah di Monaco Dia kata Henry always Had a little bit Of America in him Sebab tu dia tak terkejut Lah lah kali Henry pergi New York Sebab he always Had a little bit of America Hantar tak dia bawa Kata apa di Arsenal dulu Apa Dodger yang oh. very, American, very American, car. car. So Aku tak terkejut kalau dia memang Jay-Z barang dia Aku tak terkejut Barang Jay-Z ah, Actually yeah. betul lah ah. Jay-Z barang dia Sekarang yeah. ni pula kerja NBC kan Dia pun pakai Puma kan <laughs> so, Okay lah Okay lah okay, okay. Aku rasa benda ni menarik Banyak lagi yang kita boleh warak Ada apa-apa Untuk nak tanya aku Panjang aku minggu ni Aku Tak ada aku rasa Aku ready dengan Soalan-soalan penonton Tapi soalan-soalan Rakan-rakan bola itulah Pada minggu ni Agak repetitif Sebab ada yang tanya Arif Aiman Best position apa Lumah Hakim Lumah Hakim best position Aku nak bagi yang satu Salah satu Soalan yang dibangkitkan Dalam Instagram juga ada orang tanya aku uh, Habib Harun ataupun Hong Wan. Hong Wan. Kenapa? Satu umur. Kat hmm. ini konteks dia aku julatih kan. Hmm. Satu umur. Satu lagi mungkin uh, Hong Wan adalah satu pemain yang kalau dia buat satu mistake pun the mistake doesn't dwell on him. Dia cepat untuk move on daripada mistake tu dan terus buat tiga ataupun empat lagi keputusan yang tepat untuk cover balik mistake yang satu tadi. Dia mm. tak immediately make another mistake. Mm. Jadi less mistake. Bukan aku nak katakan Habib Harun selalu melakukan mistake. Lah. Tapi uh, mungkin, mungkin daripada segi gaya permainan aku lebih menyukai Hong Wan daripada Habib Harun. But make no mistake Habib Harun amazing player amazing dalam dua perlawanan terakhir TFC. Kalau aku bagi hang satu satu soalan terakhir ni, sebelum kita wrap Satu soalan ni, terakhir. Tambah tambah. Ni North London Derby special lah. Okay. Kita kenalah North okay. London Derby special kan. Uh, aku bagi kau soalan yang simple. Okey. Um Bukayo Saka uh, ataupun uh, Son Heung-min at their absolute peak Son Heung-min Son Heung-min eh Son Heung -min. bukan Starboy aku rasa banyak lagi banyak lagi masa yang kita perlukan untuk tengok Saka at his best sekarang pun dia dah one of the best wingers dekat Premier League kan tapi aku tak tahu macam mana dia prime nanti sebab bola sepak banyak possibility mm. tapi aku dah tengok Son at his best beberapa kompilasi gol dia lawan Liverpool gol dia lawan Manchester United. Gol-gol mm. penting dia lah. Gol-gol penting. Ada ada satu musim lalu dia ada kemarau jaringan. Dia comeback tak silap ke lawan Leicester City, mm. Menjaringkan jaringkan banyak gol dan salah satu gol dia yang kele tu. Oh, uh, tak yes. Tak banyak pemain yang yes. boleh melakukan macam tu on consistent consistent basis. Mm. Mm. Dia Ada kuasa Son Heung Min Son Kali Heung Min macam mana? Kalau Hang. Eh? Kalau hang. hang. Aku patah balik soalan. pun Son Heung so Min kat saya. <laughs> tak boleh lah Son Hyung Min ni aku rasa sangat under aku harap uh, Dion Cools uh, Junior Estal, dah bersedia uh, uh, Matt Davis semua dah bersedia dah bersedia uh, nak uh, lawan dengan Son Hyung Min Piala Asia, Piala nanti, Asia eh. nanti North London Derby lah minggu ni uh, menarik untuk kita nak Mereka lihat kita boleh borak nanti Na minggu depan minggu depan kita North akan London sentuh London. Tentang North London Derby peringatan kepada korang semua highlight highlight game-game menarik yang kita borak ni korang semua boleh tengok dekat YouTube Stadium Astro dan kita punya sedutan menarik daripada bola itu live korang boleh tengok dekat YouTube Astro Arena. Kepada semua yang di rumah, terima kasih kerana menonton. Enjoy bola sepak weekend ni. Kita jumpa minggu depan.